Yes, definitely. I will really highly recommend JB Auto to come and purchase the car here. Hai, selamat petang. Saya Philip, Sales Advisor daripada JB Auto. Hari ini kita nak deliver kereta Mercedes kepada customer kita. Selamat petang, madam. Nama madam? Selamat petang. Okay. My name is Sujata. Okay. Madam daripada mana? I'm from Penang. Okay. Macam mana dapat tahu tentang JB Auto? Okay, I got to know JB Auto is from your TikTok. Okay. Your TikTok did a very good advertisement. Okay. Kalau selain daripada itu, jikalau untuk submit loan dan juga makan masa berapa lama untuk dapat kereta? Easily saya dapat dalam 3 minggu. Selain daripada itu, jikalau untuk viewer dekat luar sana yang sedang mencari kereta, madam sebagai pembeli ada tak apa-apa cadangan kepada mereka yang sedang cari kereta? Yes, definitely. I will really highly recommend JB Auto to come and purchase the car here. Thank you very much for your good services. Thank you. Thank you. JB Auto terbaik.